Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini perbicaraan di hujung kes pembelaan Datuk Seri Najib Razak kes 1MDB berlangsung lagi di Mahkamah Tinggi yang bersidang di Mahkamah Putrajaya. Banyak isu-isu menarik berbangkit hari ini. Pihak peguam bela Datuk Seri Najib meneruskan hujahan di akhir kes mereka. Nah, antara isu yang begitu hebat diperhujahkan di hadapan hakim hari ini ialah isu berkenaan dengan kependuaan ataupun duplicity of charges. Ini sangat teknikal, mungkin ramai yang susah nak faham. Saya perjelaskan dalam bahasa yang mudah. Kependuaan ini bermaksud di dalam satu kertas pertuduhan ada lebih daripada satu kesalahan. Ini bertentangan dengan prinsip asas undang-undang jenayah. Seksyen 163 Kanun Acara Jenayah yang merupakan undang-undang asas kepada undang-undang jenayah di negara kita menetapkan di dalam satu kertas pertuduhan hanya boleh ada satu kesalahan ataupun satu perlakuan salah di dalam satu kertas pertuduhan kertas pertuduhan yang memujudkan lebih daripada satu kesalahan di dalamnya adalah suatu kesalahan. Ia adalah satu yang tidak sah dan pertuduhan tersebut menjadi terbatal dan boleh diketepikan. Jadi sebelum ini banyak kes-kes yang telah pun diputuskan oleh mahkamah kita yang mengenepikan pendawaan bila mana terdapatnya kependuaan ataupun dua kesalahan lebih daripada dua lebih daripada satu kesalahan di dalam kertas pertuduhan. Antaranya seawal tahun 1936 ada kes Jagar Singh yang mana pihak pendakwaan dalam kes tersebut telah menggabungkan dua kesalahan iaitu kesalahan memandu secara cuai dan tanpa mengambil kira keselamatan orang ramai. Dua kesalahan yang berbeza telah digabungkan dalam satu pertuduhan. Begitu juga dalam kes kalau yang masih ingat baru lagi berlaku kes kontroversi Sam Kiting, kes basikal lajak di Johor Bahru. Akhirnya selepas 6 tahun Sam Kiting juga dibebaskan kerana pihak pendawaan dalam kes tersebut telah menggabungkan dua kesalahan di dalam satu. Mereka telah menuduh Sam Kiting untuk membawa memandu secara sembrono atau secara uh, tanpa mengambil kira uh, keadaan keselamatan dan memandu secara berbahaya. Ini sebenarnya dua perkara yang berbeza dalam pertuduhan tersebut. Sepatutnya pihak pendakwaan memilih salah satu daripadanya. Tapi mereka telah menggabungkan kedua-duanya di dalam pertuduhan tersebut menjadikan pertuduhan terhadap pancing sebagai tidak sah. Dan Mahkamah Tertinggi negara kita dalam kes Ravindran against PP. Ini adalah satu kes senjata api. Mahkamah juga telah mengenepikan sabitan yang telah diperolehi di peringkat Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan kerana dalam kes tersebut pihak pendakwaan telah menggabungkan satu kesalahan iaitu melepaskan tembakan di bawah memiliki senjata api di bawah section 3 melepaskan tembakan daripada senjata api di bawah section 3 ini dan juga menggabungkan lagi kesalahan di bawah Seksyen 34 iaitu dengan niat bersama. Ada tiga pertuduhan di dalam satu. Dan siapa yang menghujahkan kes ini di peringkat Mahkamah Persekutuan? Tidak lain dan tidak bukan Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah, Peguam Datuk Sri Najib. Jadi hari ini Tan Sri Syafi muncul lagi di Mahkamah Tinggi dalam membela Datuk Sri Najib. Beliau telah membangkitkan hujah bahawa pertuduhan terhadap Datuk Sri Najib adalah antara yang paling buruk pernah beliau lihat. Kenapa dikatakan buruk? Kerana ia bukan menggabungkan satu atau dua atau tiga pertubuhan. Beliau telah menyediakan satu jadual di sini. Ini jadual yang disediakan oleh Tan Sri Syafi. Di dalam kes terhadap Datuk Sri Najib, kesalahan utama yang dikatakan berlaku di bawah Seksyen 23 ialah bahawa di antara tarikh 24 Februari 2011 dan 14 Jun 2011. Ini pertuduhan pertama. Di antara tarikh-tarikh tersebut bertempat di M Islamic Bank, Jalan Raja Chulan sebagai Perdana Menteri atau Menteri Keuangan atau Pengerusi 1MDB, Pengerusi Board of Advisor 1MDB, Datuk Seri Najib telah menyalahgunakan kedudukannya untuk mendapat suapan berjumlah 60 juta. Ini dikatakan oleh pihak pendakwaan sebagai pertuduhan yang mereka bawa terhadap Datuk Seri Najib. Tetapi dalam pertuduhan yang sama, di bawahnya mereka juga memperincikan butir-butir berikut. By taking the following action, dengan mengambil tindakan-tindakan berikut, Datuk Seri Najib dikatakan telah menyalahgunakan kedudukannya dengan mengambil tindakan-tindakan berikut. Tetapi tindakan-tindakan yang dikatakan dilakukan itu Semuanya adalah di dalam bentuk tindakan yang mewajarkan pendakwaan di bawah seksyen 23 di bawah juga untuk salah guna kuasa. Pada 1 April 2009 di dalam bilik mesyuarat kabinet di Putrajaya kamu telah mendapatkan persetujuan kabinet untuk memberi satu jaminan kerajaan kepada syarikat TIA. Kemudian di bawah tu lagi dalam pertuduhan yang sama pada 29 Julai 2009 di bilik mesyuarat kabinet Putrajaya kamu telah meluluskan uh, pemerolehan syarikat TIA oleh kerajaan persekutuan dan diikuti pada 26 September 2009 di Royal Bintang Damansara kamu telah mengarahkan lembaga pengarah Uh, 1MDB untuk meluluskan satu resolusi memasuki satu joint venture dengan Petro Saudi International Limited dan ada yang keempat saya tidak mahu pergi satu persatu kerana ia akan mengkalutkan pemikiran tuan-tuan dan perempuan semua tapi yang saya nak katakan bahawa setelah Tan Sri Syafi menyediakan jadual ini dia merumuskan di setiap pertuduhan Ya, di setiap satu pertuduhan Kita tahu Datuk Sri Najib dihadapkan dengan empat pertuduhan di bawah Seksyen 23 Di setiap satu pertuduhan Di bawah pertuduhan yang pertama Sebenarnya terdapat lima tarikh yang berbeza Empat lokasi yang berbeza-beza Tiga perjawatan yang berbeza Dan lima kesalahan yang berbeza Digabungkan dalam satu kertas pertuduhan Pertuduhan kedua pula Ia memperincikan pelbagai Tarikh, lokasi dan kesalahan yang dibuat Jadi di bawah pertuduhan yang kedua ini Ada tiga tarikh yang berbeza Kesalahan dikatakan dilakukan Dua lokasi yang berbeza Tiga perjawatan yang berbeza Dan tiga jenis kesalahan yang berbeza di bawah pertuduhan ketiga sama juga tiga tarikh yang berbeza dua lokasi yang berbeza tiga perjawatan yang berbeza dan tiga kesalahan jenayah yang berbeza dan bagi pertuduhan yang keempat terdapat tiga tarikh yang berbeza dua lokasi yang berbeza tiga perjawatan yang berbeza dan tiga kesalahan jenayah yang berbeza. Jadi apa yang berlaku ialah pertuduhan yang dikemukakan oleh pihak mendakwa ini menurut peguam bela Datuk Seri Majid melanggar rukun satu kertas pertuduhan untuk satu kesalahan jenayah. Kenapa pentingnya prinsip satu kesalahan, satu kertas pertuduhan, satu kesalahan? Sebab adalah menjadi tanggungjawab pihak pendakwaan memberi notis kepada orang yang dituduh mengenai apa kesalahan yang beliau perlu membela diri atau kemudian jika beliau disabitkan dia mesti tahu bahawa atas kesalahan apa beliau telah disabitkan. Ini adalah prinsip asas undang-undang jenayah dan prinsip asas yang ada dalam perlembagaan persekutuan. Seseorang yang dituduh atau disabitkan mesti tahu Apakah kesalahan yang dipertuduhkan terhadapnya? Dalam keadaan uh, kertas pertuduhan yang dirangka secara bercampur ini, sudah timbul masalah di pihak pembelaan, adakah mereka hendak membela diri terhadap satu atau pelbagai kesalahan? Kesalahan yang mana satu perlu dibela diri? Bukan saja bukan itu sahaja yang menjadi masalahnya. Kalau dilihat pada pertuduhan asasnya dia mengatakan kesalahan itu berlaku di Embeng, Jalan Raja Culan. Datuk Seri Najib tidak pernah pergi secara sendiri ke Embeng, Jalan Raja Culan. Dan dia tidak pernah melakukan kesalahan menyalahgunakan kedudukan atau perjawatannya di Embeng. Jadi apa maksudnya di sini? Maksudnya di sini ialah apabila suapan itu telah masuk ke dalam akaun maka di situlah pihak pendakwaan menyifatkan kesalahan di bawah seksyen 23 menyalahgunakan kedudukan telah berlaku tetapi ini membangkitkan satu permasalahan sebab di bawah akta SPRM ada kesalahan di bawah seksyen 16 seksyen 16 ialah kesalahan menerima suapan. Jadi kalau wang ini ditunggu sehingga wang ini masuk ke dalam akaun dan kesalahan itu dikatakan berlaku ketika wang itu masuk ke dalam akaun di M-Bank. Walaupun Datuk Seri Najib tidak pernah pergi ke M-Bank itu tetapi kesalahan menyalahgunakan kuasa itu dikatakan berlaku di situ maka sebenarnya apa yang disasarkan oleh pihak penawaran Adakah satu kesalahan menyalahgunakan kedudukan? di bawah seksyen 23 atau kesalahan menerima suapan di bawah seksyen 16 ini juga menimbulkan satu permasalahan kerana orang yang dituduh Datuk Seri Najib menjadi keliru kesalahan apa yang beliau patut membela diri. Banyak lagi yang dihujahkan oleh peguam bela Datuk Seri Najib tadi tetapi inilah antara intipati penting saya permudahkan dalam bahasa yang boleh difahami oleh kalayak isu ini sebenarnya sangat serius kerana jika hujahan peguam Datuk Seri Najib diterima maka semua pertuduhan terhadap Datuk Seri Najib di bawah seksyen 23 akan menjadi tidak sah dan terbatal maka atas sebab itu saja Datuk Seri Najib layak mendapat pembebasan dan perlepasan daripada pertuduhan-pertuduhan ini